Selamat pagi. Ha, gini kita tengok duit dulu. Ada berapa ya ni? Okey, waktu duit belakolah sini. Okey, berapa ada ni eh? So, 2 3 4. Ay, ada lagi kau eh. Pu tak ada dah. Ada lagi. Okey, 5 ni. Okey, ni ya kita pada poket dululah. Okey, kita jajal ikut celo. Sungai dulu, mana tahu ada kedai-kedai ko ada berapa tu sungai ni. Okey, kita terjalan-jalan dulu deh. Ha. Eh, ada kedai ni. Nama dia kedai Gerai Goti Cana Cotek Api. Ha, nampak jadi ni. Kita tanya tu ayah dululah. Gapo dia ada? Assalamualaikum, Bang. Salam. Gapo ada sini? Roti canai kosong ada, roti canai telur ada, roti canai telur bawi ada, roti canai sardin ada, roti canai planta ada. Buat paling... Special ke apa special tadi? Special. Special roti canai skem. Oh, baru tu? Oh, terbaru. Pasta husin ni eh? Oh, telur trip, five. Apa yang ni? Neya. Neya. Neya putih. Boleh waksa? InsyaAllah kita buat. Okay. Kita waksa tak ke apa? Haa, beres. Okey, dengan pantas tuai kedai pun buatlah roti canai. Dia buat duh dia pun sampai sedap dah. Duh pun sampai sedap dah. Apatah lagi roti canai. Tengok tu dia goreng roti canai tu sedap nampak ha, tengok dia balik. Cara balik kita tahu dah. Tak tahu sedap. Garing. Ha, tengok tu dia tok tu. Dia tepuk. Ah, dia tepuk. Ah, tu sedap tu. Ha, ni cara nak buat lapis telur. Bagi tu kita cotik adik eh. Dia kena ada lapis telur lah atas tu. Ayah pecah dulu. Kata dia kuning tu tak boleh pecah. Kalau pecah tu kurang sedap lah. Nampak? Jadi kita ambil roti canai hok tebal-tebal tadi, hok dia tepuk-tepuk tadi, letuk atas telur. Barulah dipanggil cotek. Roti canai cotek dipanggil. Okay, kita kokok-kokok dulu. Kokok-kokok tepi-tepi tu. Yang nak asak sikit lah. Nampak dah kokok tu. Tu masuklah sementara ya korang ni. Ambil pinggir. Kokok. Telur tak telur kuning tadi yang boleh pecah. Barulah dipanggil cot ni. Okay, bila dah nampak kuning tu boleh akak sikit. Kita akak lah. Boleh pinggir. Tu panggil cotek lapis pertama. Ni baru cotek kita nak roti canai cotek skema. Jadi mana skema dia? Ha, ni skema dia. Kita letak minyak dulu. Pecah telur atas ni. Ha, kuning yang we pecah. Kita letak sampai 3 butir telur. 2. Okey, lagi sebutir lagi. 3. Tu dia. Telur-telur dia memang fresh-fresh bakar ni nampak ni. Boleh dimakan begitu saja ni. Nampak tak kokok-kokok tu? Kita kokok-kokok sikit. Sebab kita nak lipat pula ni. Tu dia eh. Ada kakak orang mana nak makan roti canai cotek skema? Boleh pergi makan kedai ni lah. Memang tak ada orang buat lagi roti canai skema ni. Tu dia. Oh, lipat. Ya, lipat weh. Ui. Cara lipat nampak sedap dah. Kau ke mana? Tu dia. Okey. Dia kokok gitu ni. Okey, bila dah siap, dia akak. Lepas tu, dia kokok-kok. Hok mana-mana. Hok lekat-lekat ni, kokok belakang. Sebab apa pembaziran ni adalah saudara sete. Dia katalah. Okey, dia akak dia tak tani. Oh, memang gedik boleh gedik tu ha, nak buat gedik tu ha. Tu dia. Okey, ni gula dia. Dia tambah gula. Gula kacir dengan kari. Siaplah. Masih ada weh. Only special ni. Kita buat telur goget. Goget di belakang. Oh, ni skema panggil. Skema. Begitu dia. Okey, tu angkat dulu ah. Ha, okey. Thank you.
Ki kau eh? Ha. Neya le, Neya. Ha. Ai ki kau ai? Ai free ai. Free. Ha Neya ni. Oh, kebetul eh hangpa bawa Neya ngoti. Jadi kita bayarlah Neya dia. Dah bawa ni. Oh, ni yang ngerti apa ada apa? Oh, dah rezeki. Oh, rezeki. Klik dulu apa dah? Haa, dah.